untuk membunuh dan menghilangkan hama dengan berkesan, mendidih, memurnikan dalam tempat tidur. Internis Jepun membangunkan alat penyingkiran ultraviolet hama yang kuat yang digabungkan dengan 7,000 getaran frekuensi tinggi setiap minit dan sedutan. Keluarkan hama PM2.5, habuk dan bahan berbahaya yang lain dalam masa 3 minit. UV adalah berkesan terhadap hama hidup dan boleh menghalang aktiviti hama. Melalui sinar ultraviolet panjang gelombang 253.7 nm 3 saat boleh sterilkan secara berkesan. Menyingkirkan keadaan kelembapan tempat tidur, peluh dan campuran lain boleh dibasuh dan dikumpulkan kotak debu dengan skrin penapis HEPAC dan penapis serat sponge Zara Micro. Induksi kebocoran inframerah pintar. Lampu UV dimatikan secara automatik. Dimics lebih selamat. Part UV tambahan dan berus khas dan dehumidifikasi udara panas, sterilisasi yang cekap membuat persekitaran tidur yang bersih dan selesa untuk anda.